saya ada satu kawan India, Kulim. Dia duduk di Kulim, rumah dia seketul aja India, semua Melayu. Dia boleh baca Sarawak Jawi. Saya pun tak tahu, duduk berkawan dengan dia lama. Orang lain main abang. Kata ustaz, jangan buat main tu. Kenapa siapa? Dia kalau jadi pengerusi majlis, dia start dengan Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala. Dia ni, dia happy start mukadimah dia macam tu. Islam lah dia ni, Islam lah. Tak ada. Dia tak Islam. Dia happy start mukadimah dia ni nak jadi pengerusi majlis ni. Dia happy start macam tu. Habis lagi, wabillahi taufiq wal hidayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dia pergi macam tu. Dia kata, itu simple ustaz. Itu simple ustaz. Ustaz tahu tak dia boleh baca Quran ustaz? Dia kata, eh, saya kata biar betul. Dia berkawan dengan dia lama, dia tak pernah abang. Tanya, tanya. Dia kata, ada peluang sembang lagi sekali, tanya. Saya tanya dia. Dia kata, boleh lah. Masa budak-budak dulu duduk belajar. Ha? Boleh semua? Kata, boleh. Dia kata, memang boleh. Macam mana yang pergi boleh? Dia kata, ustaz, rumah saya dulu sebiji itu aja keliling semua orang Melayu. Hari tu hidup mengajar mukadam dengan budak-budak Melayu ni, eh, belajar mukadam dia pun. Dia pun ni kem pelekat bos selepang ni, dia kata ni zaman tu berapa lalu ni bos kem pelekat selepang kot tu. Ikut ni budak-budak ni pergi mengaji Quran. Tok guru duk mengajar, tok guru pun tengok dia ni nampak gerhana sikit ni apa ingat kod Islam. Dah. Tiba piap-piap dia kata boleh, boleh baca sampai law boleh baca dia kata. Memang boleh, tak ada masalah. Oh iya kah? Berarti tambah pula kat kita. Dia kata ustaz, saya seorang Jawi, saya boleh baca. Weh, tuan-tuan, ada orang boleh baca Quran tak boleh baca Jawi? Ha, dia tak sama. Jangan ingat kita orang boleh baca Quran boleh baca Jawi. Tak. Dia ni Quran boleh, Jawi boleh. Saya kata cakap banyak tak mau ni. Saya ambil kitab, kitab Jawi ni, buka depan dia suruh baca. Sat ni pun. Sat apa nak lari mana? Dia ambil cermin mata. Ingat gue lari. Dia ambil seri mata ni, buah seri mata halih luar ni, main gantung tu baca boleh semua. Takkan kalau saya tak boleh main masjid nak suruh dia ganti pun. Lepas tu saya kata apa kat dia, saya suar tangan kat dia. Dia ingat ku apa nak share, nak congratulation ke apa ke. Saya share dia, asyhadu an la ilaha illallah. Tarik tangan dia, tarik tangan dia. Eh, saya kata apa ni you, saya kata kalau you mengucap ni, eh, saya kata I tell you what, I want to be your friend, not just in this world, you know. Saya kata dia, aku kan nak jadi kawan hang sini saja. Esok di syurga pun aku nak jadi kawan hang. Come. Suat tangan. Dia kata, hidayah tak ada, Ayuzat. Hidayah tak ada lagi, dia kata. Allahu Akbar, tuan-tuan. Tuan tengok, tuan-tuan, ni dalam masyarakat kita ni, macam ni punya orang pun ada. Apa dah, kan? Saya pun kadang-kadang, bila terjumpa dia, di mana-mana, tengok. Otak ni yang tipis sana lah. Sayang, itulah kita faham mahai hidayah Allah ni. Tuhan bagi dah kat dia, bagi. So, dia buat STPM, dia buat kat dia lah. Bila dah terbuka cerita ni, panjanglah cerita keluar main. Dia kata, ustaz, saya buat STPM dulu, saya ambil sejarah Islam. Dia kata, saya ambil sejarah Islam. Saya dapat principal A. Paper sejarah, saya dapat principal A. Dia kata, dia masuk USM. Dia graduate daripada USM. Saya dapat principal A sejarah, dia kata, dan saya ambil sejarah Islam. Saya belajar ni semua ni, kerajaan Bani Umayyah, Bani Abbasiyah ni, Muawiyah bin Abi Sufyan ni, cerita semua saya belajar, dia kata, dan saya ingat belok, dia kata. Saya tengok dia, saya senyum, saya buat golek kepala, dia kata, awak ustaz, apa tiba? Dah lah, kata saya ni teringin nak kawan dengan sampai di syurga esok ni. Tak apa, dia kata, ustaz masuk syurga, ustaz saya masuk syurga saya. Adakah? Nampak tuan, Tuhan tak buka lagi kat dia. Tuhan tak buka lagi kat dia. Sayang tuan-tuan, kita Tuhan bagi dah kat kita, dapat hidayah petunjuk Allah, tiba-tiba kita pergi buat halai balai dengan benda-benda agama ni. Sayang tuan-tuan, sayang.